jom. Let's go, guys. Ini awal yeah. Tak. Yeah. Uy. What the fuck happened? Uy. Siapa yang tembak nak tu? Apa yang tembak tu? Bro. Uy, uy. Jangan ambil, jangan ambil. Oh, ya. Tu pun takut kalau pakai pistol. Siapa nak lead? Siapa nak lead? Oh, siapa nak lead? Oh, nak lead? Oh, nak lead? Oh, nak lead? Oh, my god. Uy, uy. Lantern aku. What do you mean kita semua penuh, bro? Uy, benda. Uy. Ada jump scare. Aku buat jump scare. Aku pusing tadi tengok. Oh, dah ada menjerit. Kau pusing macam ni main Total Fall kau tu. Ada dua pintu ke sini. Kau bukan nak check. Oh, alah, ada pintu. Masuklah. Masuklah. Aduh. Move. Masuklah. Sikit. Oh, ada mayat weh. Oi, mayat bergerak. Oh no. Mayat ni. Man, what the hell? Man, what the hell is this? What's this? Bang, what the hell? Bang, bang, kita orang saja datang, bang. Apa abang? Datang apa ni? Siapa tip? Kau tibet ni. Tibet. You want this? Berada. Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised. Oh, aku boleh. Boleh masuk rumah. Bro, kau lari kat tamayat, bro. Pompom, bro. Apa Jack Paul akan marah, bro. Logan gila. Ow, ow. Ada zombie. Hah? Zombie? Oh, no. Holy shit. Pukul lah. Pukul lah. Jelek. Oh, gitu. Mati pun. Okay, dah. Let's go. Alright. Nak what? Ya, apa cerita kita? Tadi apa story dia? Astaghfirullahalazim. Oh my god. Kursi tu blok semua orang siap. Okay, what's called lead? Dia automatic. Oh, tu. Oh, ada van. Yeah, go. Oh, masuk lah. Tak boleh. Ni, pindahkan dalam tu. Oops, salah weapon. Weh, cuma pakai datang ni. Grab it. Slap datang. Okay, tolak. Yeah. Aku tak dapat kepala siapa. Nice ass, no. By the way. Aku ni jump scare. Kau kena jump scare? Kena jump scare, bro. Bro, tadi reaction. Tapi tak ada bunyi lah. Jump scare tak ada bunyi. Come on, main content. Aku tak react. Sorry, korang call it. Korang react. Go first. Oh, belakang tu ada something. Oh, orang minyak. Orang minyak. Holy shit. Tumbuk dia. Ya, dan. Ni aku tahu. Wow. Oh my god. Oh shit. Oh hello. Oh hell no. Beli ni bro, tak boleh kan? Hah? Ui, bapak ni. Jump scare. I mean mak. Main nampak kita? Ya, betul. Oh. Kau asyik jatuh. Man, you too fat. Aku jatuh kat tepi, bukan dalam air. Ya, sebelum tu pun dia selaju sangat ni. Anu mana? Nen. Ah, there you are. You're missing on. Nen, aku jatuh kat batu, bukan kat air. Relay. Kita explore dulu, ya nak? Oh, lama gempak. Oh, gila. Apa tak imersif siap datang. Alright, jom kita continue the quest. Aku pun tak tahu. I have no idea, probably just... Yeah, sekarang ni kita just follow Oz. Oz, bagi dia ke depan. Oh, so kita lalu sini. Oh, okay. So, aku nak full health balik. Uy! Nan! Oh, no! Oh! Shit! Ada zombie! Throw hands! Kill it! Throw them hands! Aku tumbuk kau ada! Oh no! Well, no shit, never mind. Woah, ada weapon! Oh, ada health bar! Oh, tengok nyawa kau! Nyawa kau! 69! Crowbar. Yalah, mana? I ain't got shit. Tekan orang satu. Oi, lemah lagi ke? Ui. Aku nak jentuh balik sekarang. Oh, ada lu kan? Okay dah. Ada van atas ni, guys. Eh, masuklah cepat. What the fuck? Eh, masuklah. Masuklah. Bro, image speed run. Oh, okay. What? Ui. Aku kena jump scare, pedik tu. Oi, banyak tau. Ini kena pakai force. Ini kena jump scare. Apa tu? Oh, mana tambah mu? Mana tambah tu? Apa tengok dia? Aku disable friendly fire. So yang main bad. Okey. Oi, Anu yang masuk. Anu bhai. Apa next time? Anu enable. Mana? Ni pintu ke? Ini awak. Aku klik tu. Oh, ada. Tertinggal di lubang tepi.
Oi guys, kejap je. Anan tengah lihat tu. Non, where you at? Mana Non? Lompat Non, lompat. Non, kau tanya lompat pun kau ikut tepi. Yeah. Let's go. Kiri kanan. Bismillah kanan. Ui, kau berlagi siap dekat hallway. Dua tu. Jangan sprint, tak payah sprint. Tak payah sprint. Kita relax. Ananya karakter. Lihat, Non. Yo, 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 kat mana ni? Kita kat penjara ke apa siap ni? Tadi dekat sini, sekarang kat sini. Otis ada lah. Hey, what do you want? Can I tell you all that? Shawarma rice chicken tendies. What do we have here? What do we have here? Chicken, oh, ni power supply guys. Power supply guys. Chicken egg war. Yo, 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 yo. What the hell was that? Yo. Pusing. Yang diam. Oi, what the hell was that? Hunter tu. Oi, gila. Patut dia bagi bubu. Oh my god. Oi, kau kan? This. Oi. Ramai lagi. Protect me, Lemar! Non, mana kau dapat ribu benda? Kau tak berani! Aku yang dapat dia terlibat ke lantern. Oh, yeah. Yo, gila. Yo, banyak siapa nak tangan. Macam ada weapon. Gila. Yeah. Apa? Oh, gila. Zombie. Mana datang semua zombie ni? Ah! Mana datang? Dia level dead kau tu. Gila, tu siapa. Semangat semangat. Wey, bukalah pintu tu. Tali buka. Oh, okay. Semua orang nak buka memang. Dah semua tengah sekali. Semua tengah spam E. Asal dia macam flickering je. Rampun je aku. Aku rasa tu yang lampu. Oh, pintu tutup. Oh, gila. Spooky. Oh, datang datang. Oh, help me. Sebaik dua ekor. Oh my god! Pukul dia! Nyawa aku mati! Pukul dia! Mati! Pukul! Wih, nyawa aku 1%! Wow! Ada lagi! I help you bro! Ada lagi! Gila! Sudah mati ya! Kamu datang semua ni! Wow! What the hell was that? What's the hell? Woi! Oh, kita dah keluar! Oi, kita dah berjaya keluar! Nice! Ada jump scare? Asal ada orang yang terlampau? Oh, ini ada soul sangat! Bang proba. Oi, bunyi apa tu? Pintu belakang. Lai. Os, masuk dulu, Os. Ya. Yeah. Oh, shower ada. Guys. Oi, Anon pergi mandi dulu siap. Anon rajin. Aku ambil gas dengan kunci. Oh, hey crap. Oh, crap. Jentik. Mata aku tu. Jentik telur dia. Mana? Oi, ada queen. Oi, don't just think uncle je ni sekarang. Kita don't just think uncle je ni. Aku belum mampu. This generator need more fuel. Oh yeah, we need to find the other two, right? Buka. Okay, wrong way. Kena ambil barang kat situ. Jangan berlari. Kenapa kau berlari di bawah? Kenapa kau berlari? Jalan je lah. Korang speedrun ke apa siap sekali mat ni. Oh yeah, the kind of. Bilik ni dah korang dah ni kan? Ini belum tengok lagi kan? Jom, sos. The what? Weh, pintu tu kunci. Weh, korang kat dalam. Aku kena. Aku seorang tak ada weapon. Aku just jadi lampu. Kau bukan lantern kau. Kau bukan lantern kau. Kau kita orang punya. Kau punya source of cahaya. Aku jadi ni, aku jadi leader. Alright, okay. Kiri. Go kerompah boy. Kerompah lagi kuat kot. Let's go baby. Okay dah. Okay, dah jumpa guys semua sekali. Alright, now we need to go back. Alright. Non, kau buka lampu kau lagi Non. Alright guys, kita dah balik ke sini. Oi guys. Eh. Oh, what, ada zombie belakang ni? For his neutral special, he wields a gun. Mabar. Mendatang ada 1911 kat dunia senjata ni. Oh, shit! Arsenal dia macam-macam, guys. Bro, protect me, bro! Cepi lagi ni! Aku tengok body kau dah jadi. Oh my god. Gila. Mendatang sama zombie ni, Chel. Bapa. Oh, aku mati! Aku mati! Antidote! Oh, what?